Dia pun minta tolong lah, datang kat boat nampak ni dah tak boleh terbang. Ambil dia Lan. Nampak dia minta tolong lah. Sini. Kalau terbang tu sini. Nampak siapa nak sangat tu dia. Memang sama kan Wan. Tu dia. Memang dia minta tolong lah tu. Memang dia minta tolong lah. Yang bagi kau nama lah. Nothing remains, just a voice rising up in the smoky haze. We will not go down in the night without a fight. You can burn up our mosques and our homes and our schools, but our spirit will never die. We will not. Sampailah patuk tu. Kau ni dah habis. Dua tutup banyak dia minum lah. Haus dah berenang